kesempatan untuk kita uh, grab uh, peluang untuk belajar uh, apa sebenarnya yang berlaku uh, uh dengan apa tu yang kepersediaan kita untuk mengamati uh, sekurang-kurangnya kita ada uh, persediaan untuk menghadapi uh, peristiwa-peristiwa zaman nanti insyaAllah. So nampaknya Dr. Faisal dah masuk Uh, Kak Syida kenapa tak dengar suara Kak Syida dia ada tutup dengar tak? Ah, kita okay, dengar dah. Ha. Hmm. Tak dengar pula Kak Syida, tak dengar suara apa? Dr. Faisal. Hello. Okay. Ya ya dengar-dengar dengar, dengar. dengar pula sekejap tak dengar sekejap dengar. Oh ya. Yeah. Ha ni dengar. Okey Okay um, okey dengar-dengar. Dengar ya. Mungkin lain kod. dengar Kak Syedah suara Kak dah Kak Syedah ada cakap ke tidak? Tak cakap pun uh, siap je. Oh uh, tak tunggu sebentar ni tengah, tengah, tengah tunggu Dr. Faizal kan? Dr. Faizal dah masuk. tunggu, tunggu Dr. Faizal. Uh, uh. kita uh, okay. hari ni ke doktor? Assalamualaikum. Uh, dengar tak suara saya? Dengar jelas. Okay. Jadi uh, saya... Dengar. Saya dah buka majlis, Alhamdulillah uh, kita pun dah ada tetamu lebih kurang 16 orang InsyaAllah akan masuk uh, kemudian lagi uh, Jadinya untuk uh, kita pun no, masa kita tu agak terhad juga sebab kos InsyaAllah mak sikit kan jadi uh, Boleh sempat ya, mungkin masuk lepas sobat-sobat solat InsyaAllah doktor saya dah buka majlis dan kita teruskan dengan Hadis-hadis uh, yang berkaitan dengan darjah tu insyaAllah seperti yang dijanjikan oleh hmm. doktor Okay, uh, kejap, ya saya buka, saya share screen kerja. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd Terima kasih kepada Puan Syida sebagai pengacara majlis Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Terutamanya kita mengucapkan syukur kepada Allah SWT yang masih lagi memberikan kita dengan pelbagai nikmat, bermacam-macam nikmat terutamanya nikmat kesihatan dan nikmat kelapangan masa untuk kita sama-sama pada malam ini menyambung uh, perbincangan kita berkaitan dengan hadis-hadis dajjal saya ingat yang sesi lepas kita ada sikit lagi untuk slide ini uh, berkaitan dengan dajjal hadis-hadis dajjal, kemudian saya akan sambung tentang uh, pertikaian ataupun golongan-golongan uh, yang mempertikaikan hadis-hadis dajjal uh, yang terdiri daripada kalangan uh, para ulama' yang hebat-hebat sebenarnya tetapi uh, ada kesilapan di sisi mereka sehingga mereka uh, menolak hadis-hadis tersebut. Ya. Jadi kita sambung sedikit lagi daripada slide ini iaitu bagaimana berlindung daripada Dajjal. Uh, mohon, memohon perlindungan dari fitnah Dajjal terutama ketika solat <tuh>, ini yang Nabi ajar kepada kita <coughs> ketika tayat akhir sebelum kita memberi salam kita diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk membaca doa Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa adzabin nari wa fitnatil mahya wal mamati wa fitnatil masih dajjal Maksudnya, Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepadamu dari seksa kubur uh, Dan aku berlindung Okey saya punya terjemahan tu Tak tak betul ya uh, Tertinggal daripada seksa kubur Daripada azab api neraka Daripada fitnah kehidupan Fitnah kematian Dan akhirnya barulah Aku berlindung kepadamu Daripada fitnah Al-Masih Ad-Dajjah Jadi ada kesilapan dari sudut Tertinggal Dari sudut terjemahan Ya jadi inilah yang kita baca selalu, yang kita diajar, yang kita uh, jarang kita tinggalkan doa ini. Uh, biasa kita kalau sempat kita akan doa, uh, sempat bersama imam, imam pun lambat beri salam, kita akan baca dengan doa ini. Cuba bayangkan tuan-tuan dan perempuan uh, fitnah besar yang dibawa oleh Dajjal sehingga ia disekalikan dengan azab kubur. Kita tahu azab kubur, kita pun di, uh, diminta berlindung daripada azab kubur dengan membaca surah Al-Muq eh? uh, ada uh, kelebihan membaca surah Al-Muq ialah untuk menyelamatkan kita daripada azab kubur maksudnya dajjal itu disamakan dari sudut doanya untuk kita memohon perlindungan daripada azab kubur azab api neraka apatah lagi dan lagi dahsyat lah kemudian fitnah kehidupan fitnah kematian, gangguan-gangguan ketika kematian, uh, apa tu, tipu daya syaitan ketika kematian dan disamakan juga yang akhirnya sekali petenah masih ada jad. Ya. Dan hadis ini adalah hadis yang sahih riwayat uh, Imam Ahmad dalam musnad Imam Ahmad. Kemudian ada beberapa ulama tokoh-tokoh ulama besar ya eh? daripada kalangan tabiin, atba'ut tabiin, Antaranya Taus, Imam Taus uh, dalam Tafsir kita akan jumpalah na na banyak nama beliau. Beliau memerintahkan anak lelakinya agar mengulangi salat jika anaknya tidak membaca doa ini di dalam salatnya oh, sampai begitu sekali seriusnya beliau. Apabila ha, anaknya tertinggal doa ini dia suruh ulang balik supaya uh, dapat uh, membaca doa tersebut. Eh. Menunjukkan apa keseriusannya generasi salaf generasi awal dalam mengajarkan anak-anak mereka untuk berdoa dengan doa ini sedangkan ia hanya satu sunnah sahaja eh. tetapi uh, seriusnya dan uh, bersungguhnya para imam awal, uh, generasi awal mereka tidak mahu melepaskan uh, doa ini begitu juga As-Safari ini berkata uh, ulama besar juga di antara sesuatu yang patut dilakukan oleh setiap orang alim ialah menyebarkan hadis-hadis tentang Dajjal pada anak-anak kaum wanita dan kaum remaja. Dalam satu riwayat menyebutkan bahawa di antara tanda-tanda keluarnya Dajjal adalah peringatan tentangnya yang dilupakan di atas minbar. Nah, ini uh, mengikut pendapat ulama' lah tidak ada hadis pun sebut tentang perkara ini tetapi Uh, kita disuruh untuk mengajar anak-anak kita, uh, mengingatkan keluarga kita, masyarakat kita tentang Dajal ini dan apa yang kita buat malam ini dan sebelum-sebelum ini pun adalah satu usaha untuk mengingatkan kita tentang fitnah besar yang akan dibawa oleh Dajal. Eh. Malah saya tertarik disebut sini kalau uh, kurang disebutkan tentang Dajal, kurang diperingatkan tentang Dajal di atas mimbar-mimbar maka itu menunjukkan tandanya adalah dekat keluarnya dajjal itu adalah dekat eh? Jaranglah kita jumpa dalam khutbah Jumaat ataupun diperingatkan tentang ha, perkara ini eh? ha, jadi mungkin dah dekat dah kot eh? nak keluarnya dajjal wallahu wa a'lam. Kemudian menghafal beberapa ayat dari surah Al-Kahfi Nabi SAW telah memerintahkan para sahabatnya membaca permulaan surah Al-Kahfi untuk menghadapi dajjal Dan di dalam sebagai riwayat Menyatakan ayat-ayat terakhir Dari surah Al-Kahfi uh, Iaitu dengan membaca 10 ayat Dari awalnya atau dari Akhirnya. Bolehlah maksudnya ada riwayat kata 10 ayat terawal, ada riwayat kata 10 ayat terakhir okay. Itu antara Perlindungan. Antaranya Ialah hadis riwayat An-Nawas bin Sam'an Dalam hadis yang panjang Faman adrakahu minkum fal yakra' alaihi fawatiha suratil kahfi. Ah, dia disuruh kita kalau ikut hadis ni kena kalau kita kita bertemu dengan dajjal nauzubillah lah janganlah bertemu dengan dajjal eh ha, maka bacakanlah kepadanya kalau ikut hadis ni baca kepada dajjal itu kepadanya ke permulaan surah al-kahfi eh Ha, ah, tak tahulah kau dah berhadapan dengan Dajjal ni. Boleh baca tak? <guluh> Ingat tak ayat-ayat ini? Eh? Kita tahu fitnahnya sangat besar. Ataupun dalam riwayat Imam Muslim disebutkan Man hafidha ashra ayatin min awali suratil kahfi usima minad dajjal. Sesiapa yang menghafal 10 ayat dari permulaan surah Al-Kahfi, Maka dia akan diselamatkan daripada Dajjal Jadi ini antara Surah-surah Awal surah dan akhir surah Timbul persoalan Kenapa Nabi menganjurkan kita membaca Surah Al-Kahfi Bagi menyelamatkan diri daripada Tipu daya Dajjal Apa kaitannya Surah Al-Kahfi ini Dengan Dajjal eh? Surah ini pun panjang sebenarnya Uh, kita memang disunahkan, sunatkan uh, Sengariwet sebut malam Jumaat Sengariwet sebut pagi, pada pagi Jumaat Kita disuruh baca surah Al-Kahfi Dalam hal ini, Imam Nawawi menjelaskan Bahawa ia disebabkan keajaiban-keajaiban Dan tanda-tanda kekuasaan Allah Yang ada pada permulaan surahnya yeah? Maka sesiapa merenunginya, mentadabur apa, uh, memahaminya nescaya dia tidak akan terkena fitnah dajjal demikian pula di akhirnya eh? jadi ini antara pandangan ulama lah kenapa surah al-kahfi kenapa tidak surah al-baqarah ke kenapa tidak surah-surah lain ke surah yasin ke eh? tetapi adalah surah al-kahfi ya? ini antara kelebihan beberapa surah yang disebutkan di dalam hadis. Jadi bukan setiap surah tu ada kelebihannya. Eh? kalau ada orang kata setiap surah ada kelebihannya tu dia bohong. Eh? bukan semua surah. Ada beberapa surah saja bukan semua. Okay. Jadi ini antara uh, Okay ini yang saya sebut tadi uh, surah kahfi ini Membaca kelebihan membacanya pada hari Jumaat Antaranya disebutkan riwayat uh, Inna man qara'a surat al-kahfi yaumal jumu'ati adaa min al-nuri ma bain jumatain jumuatain sahihul isnadi walam yukhrija. Sesungguhnya sesiapa yang membaca surah Al-Kahfi pada hari Jumaat, dia akan diterangi oleh cahaya antara dua Jumaat. Jadi ini kelebihannya. Kita tak nampaklah cahaya itu kan. Kita diterangi oleh cahaya tetapi kita yakinlah dengan apa yang dijanjikan oleh nabi kepada kita dan hadis ini adalah kalau ikut al-Hakim dalam mustadrak kitab mustadrak al-Hakim dia kata sahih sanatnya tetapi hadis ini tidak ada dalam riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim ya cuma apa itulah uh, sebab surah ni panjang kadang-kadang mungkin uh, sebab itu orang-orang baca yasin kan walaupun kalau kita nak kira Fadilat Yasin tidak ada yang sahih tentang Fadilat Yasin ataupun kelebihan Yasin. Yang sahih ada tentang surah Al-Kahfi ini. jadi kita cubalah ubah kebiasaan kita itu kepada sunnah yang memang jelas berdasarkan riwayat hadis yang sahih. Okey, saya ingat selesai slide yang pertama sambungan daripada slide yang, yang sesi lepas dan kita cuba sambung untuk Uh, slide yang kedua. Kejap ya. Bagi saya buka dulu slide yang kedua. Dan mana nak stop share. Okey nampak ke? Boleh nampak ke apa yang saya share ni? Uh, nampak dah uh, screen tu tapi belum keluar lagi dia punya content dia. Oh ya. Yeah. Hmm. Sekar uh, sekarang cuma nampak file uh, Microsoft PowerPoint saja. Ada, oh, tiga yeah topik. Uh, ada tiga topik. Saya stop dulu lah kejap. Sekejap ya. Boleh nampak ke skrin saya ni? Sama juga eh? macam tadi eh. Saya kena tutup. Nampak, nampak, ha? nampak lah. Lah, doktor. Pertikaian terhadap hadis berkaitan dajjal. Dah, nampak jelas ke? Ha, jelas. Okey, okey. Okey, pertikaian terhadap hadis berkaitan uh, dajjal eh. Dan ini, kali ini uh, saya risau juga nak bincang tajuk ni. Dia lebih akademik sikit dengan hujah-hujah uh, dan dalil tapi saya cubalah meringkaskan ataupun memberikan apa menggunakan bahasa yang lebih mudah uh, untuk kita faham tajuk ini eh kerana uh, dajjal lah antara yang banyak hadis -hadi berkaitan dajjal lah yang banyak dipertikaikan. bukan saja oh uh, daripada kalangan ulama juga ulama yang tersohor juga tetapi daripada kalangan uh, penceramah-penceramah agama daripada kalangan orang yang tidak ada pengetahuan bukan berlatar belakang kan pengajar Islam pun turut mempertikaikan hadis-hadis dajjal ini ya. Cuma yang merisaukan kita ataupun yang sedikit apa, terganggu kita apabila ada di kalangan ulama-ulama yang terkenal juga turut mempertikaikan hadis berkaitan dajjal ya. Jadi kalau kalau ulama pun ada yang mempertikaikan hadis dajjal apatah lagi musuh-musuh Islam daripada kalangan sajana barat ataupun uh, apa tu orang anti hadis liberal apatah lagi mereka turut akan mempertikaikan hadis-hadis ini ya? jadi kita pergi pula kepada uh, kejap ya saya nak buka dalam untuk skrin okey kalangan ulama yang uh, menolak hadis dajjal uh, eh, kenapa jadi macam ni okey Antaranya ialah Syekh Muhammad Abduh. Pernah dengar tak nama ni? Biasa dengar. Biasa dengar. Ataupun Syekh Abu A'la Al-Maududi. Dan ini adalah sebenarnya kalau kalau kita bincang. Kalau saya ingat dulu masa sekolah dulu belajar sejarah. Kita diperkenalkan dengan tokoh-tokoh islah dibanggiri. Tokoh-tokoh ulama islah yang menyeru ketika itu kepada uh, islah lah. Bukan lagi terikat kepada tradisional. Uh, tidak lagi terikat. Maksudnya kena sesuaikan lagi tafsiran-tafsiran uh, terhadap teks-teks Quran. Uh, uh, pemahaman fik yang lebih terkini, lebih modern, eh, Tidak lagi terikat dengan uh, pandangan-pandangan lama. Eh. Ini antara tokoh-tokohnya. Kita panggil tokoh-tokoh islah. Uh, tapi apabila kita bincang berkaitan dengan uh, liberal uh, Akan disebutlah mereka ini Mereka ini bukan liberal tetapi Dalam bahasa Arabnya kita panggil sebagai uh, Daripada kalangan madrasah al-aqliah uh, Dalam bahasa Arabnya kita panggil al-madrasah al aqliyah Iaitu aliran yang uh, banyak menggunakan akal uh, Sehingga mereka uh, tersilap Haa eh? uh, uh, apa, tersilap dan Sehingga menolak hadis-hadis Nabi Antaranya Syekh Muhammad Abdul lah okay. uh, Kalau dalam Semasa belajar dulu sejarah tu macam Pujian-pujian lah kepada dia eh. Sebab Dia tokoh kan Tapi ada kesilapan dia lah uh, Dia tokoh islah tetapi dari sudut hadis Ada kesilapan dia antaranya Beliau menolak Ataupun mempertikaikan uh, Dajjal ni Hadis-hadis berkaitan Dajjal Sehingga beliau menyatakan bahawa Dajjal ni adalah simbolik kepada khurafat, simbolik kepada kejahatan dan keburukan dan dajjal bukan merupakan lelaki daripada daripada Bani Adam. Ya, sedangkan hadis menceritakan karakter fizikal dajjal Nabi cerita kan. Tapi dia kata ini adalah simbol saja, simbolik saja. Begitu juga seorang lagi tokoh Syekh Abu A'la Al-Maududi uh, merupakan tokoh daripada kalangan daripada ikhwanil muslimin ikhwan muslimin yang kita tahu merupakan antara pertubuhan yang pertubuhan dakwah lah yang dipimpin yang diasaskan oleh Hasan al-Banna dia antara tokoh-tokoh besar lah Syekh Abu al Madudi Hasan al-Banna Mustafa Mashhur Abu Hasan Ali al-Nadwi itu tokoh-tokoh besar yang mereka itu memperjuangkan kepada islah juga ya, okay. uh, pertubuhan dakwah ya. Yeah. tapi sekarang ini diharamkanlah oleh kerajaan Mesir dalam dah, ramai pemimpin mereka telah uh, ditangkap ada yang dibunuh Abu Hasan apa Hasan Banna pula di, uh, juga ditembak ya. Eh. antara tokohnya banyak karya-karya beliau uh, tetapi dari sudut hadis ni ada sedikit uh, uh, kesilapan lah. Eh. Beliau dengan tegas mempertikaikan keberadaan Dajjal yang dikurung dan dibelenggu dengan rantai di sebuah pulau. Ini berdasarkan hadis uh, Tamim uh, ad dari yang Tamim yang Rasulullah menukilkan daripada Tamim Ad-Dari tentang hadis al Kalau ingat lagi kita dah bincangkan itu bahawa Dajjal berada di sebuah pulau ya? uh, Berdasarkan hadis yang sahihlah tetapi Syekh Abu 'Ala Maududi menolak hadis ini. Uh, alasannya apa? Alasannya dia kata ah uh, manusia ni dah jejak dah semua Seluruh pelosok bumi tapi tak jumpa pula Dajjal. Jadi alasan ni kita dah bincang hari tu tak boleh diterima lah. Kerana kita pun banyak juga benda-benda walaupun manusia dah jejak semua pulau pun tetapi belum masanya Allah memberi izin untuk Dajjal ini keluar. Kemudian dia kata lagi Dajjal dan juga yang lain adalah mitos yang tidak ada dimensi syariah. Jadi dalam hal ini dia menolaklah ada-ada ada Dajjal sedangkan Hadis Dajjal ini adalah hadis yang mutawatir Tapi dia kata mitos Ataupun kita kata apa Dongeng lah Kedongengan Banyak sebenarnya kalau kita baca pendapat Syihabu Adal Maududi Antaranya dia kata Dia tak terima hadis berkaitan Dajjal ini kerana uh, Kekeliruan dan keraguan terhadap Versi teks Tentang tempat keluarnya Dajjal dan siapakah Dajjal yang sebenar? Ada riwayat kata Dajjal keluar daripada Khurasan. Ada riwayat kata Dajjal keluar daripada Isfahan. Ada pula kata Dajjal keluar daripada perbatasan antara Syam dan Irak. Okay. Jadi disebabkan versi riwayat yang berbeza ini, pada beliau ia menimbulkan keraguan. Dan sepatutnya ditolak. Ini pandangan beliau. Lah. Okay. Terdapat riwayat pula kata uh, Dajjal ni, uh, apa? Di, riwayat lain menyebutkan uh, Dajjal ni merupakan seorang keturunan Yahudi bernama Ibn Sayyad yang lahir pada tahun kedua atau ketiga hijrah di Madinah sebagai Dajjal. Jadi perbezaan besi riwayat tentang Dajjal ini kata keluar kat Khurasan, kata keluar kat Isfahan, ada pula kata Syam dan Iraq ada pula kata tentang Ibn Sayyid ini yang kita pun dah bincang hadis tentang Ibn Sayyid ya, jadi mana satu nah, itu menurut Syekh Abu A'la al maududi kemudian keraguan yang beliau timbulkan juga ialah tentang hadis Nabi yang Nabi sebut sesungguhnya Dajjal berada di Laut Rom atau di Laut Arab tetapi menurutku ia keluar dari Timur jadi Daripada teks ini dia kata Nabi pun ragu-ragu ha, Soalan Nabi pun tak pasti Dajjal ni kat mana Di laut Rom ke ataupun di laut Arab Dalam riwayat lain sebut Di laut Yaman ke, di laut Syam ke ha, Tetapi menurutku Nabi kata ia keluar dari arah timur Jadi disebabkan uh, Keraguan terhadap teks ini Menjadikan Syekh Abu A'la Al-Maududi menolak hadis ini Sekarang ni boleh faham tak? InsyaAllah faham, faham. Alhamdulillah. Sebab tapi ulama-ulama uh, ni tak popular sangat hmm. dalam kalangan kita kan sebenarnya. zaman sekarang ni dah, sebab dia dah lama meninggal dunia. Tetapi siapa yang biasa dengan buku-buku tokoh-tokoh ikhwan Al muslimin. Zaman, saya ingat tahun 80-an dulu memang kalau usrah-usrah pun kita guna buku Hasan Banna. Saya ingat dulu ada juga kita guna buku Has, uh, Abu Hasan apa tu? Uh, Ali Al-Maududi ni pun ada juga. Dia terkenal. Ya eh? buku-bukunya dijadikan sebagai silibus usrah. Ah ha, dulu-dululah. Ha, sekarang ni tidak. Dia sama dengan ah uh, ialah Fatiyakan, madhayat ni kalau kita biasa. Dengan usrah-usrah dulu ada kenapa aku memeluk Islam. Kan ada buku-buku tokoh-tokoh daripada ikhwan ini eh. Kemudian menurut Al-Maududi riwayat-riwayat dalam masalah ni berbeza-beza. Bahkan dalam sebahagian besar riwayat ditemui lafaz-lafaz yang menunjukkan syak keraguan dan zon dugaan. Jadi ni istihad al-maududi lah. Eh? Nah, tapi kalau ulama hadis kita tak kita tak interak kita tidak berinteraksi dengan hadis macam ini kan. Kalau ada pelbagai versi kita kumpulkan dulu. Kalau ulama hadis dia kumpulkan dulu kemudian dia tengok apa huraian para ulama terhadap perbezaan versi riwayat tersebut. Bukan terus tolak eh kan kalau yang terus tolak ni anti hadislah yang biasa tolak terus orientalis liberal jumpa je percanggahan dalam hadis mereka terus tolak tapi ulama hadis tidak kita tidak ulama hadis tidak menggunakan metode itu menurut al-mawudi lagi sesungguhnya nabi membenarkan keterangan tamim ad-dari pada waktu itu hanya sebagai sangkaan sahaja jadi kalau kita ingat hadis tentang uh, nabi dia naik ke mimbar dia sampaikan kepada sahabatnya bahawa Tamim Ad-Dari menceritakan kepadanya tentang bagaimana dia di lambung ombak sehingga sampai kepada pulau. Di situ dia jumpa binatang namanya Jasasah yang boleh berkata-kata. Dan di situ juga dia jumpa dengan Dajjal yang telah dibelenggu. Ha, inilah hadis Tamim Ad-Dari. Jadi menurut Al-Maududi, dia kata hadis ini hanya sangkaan saja. Kan? Tetapi setelah tidak munculnya sosok yang dilihat Tamim Dari terbelenggu di sebuah pulau, tidakkah cukup untuk memastikan bahawa sosok yang dikatakan Dajjal itu tidak benar? Jadi Al-Maududi tolak, dia kata, tak muncul-muncul lagi Dajjal ni. Kat mana dia? Sedangkan Tamim Dari dah jumpa dah, tak muncul-muncul lepas tu. Ha, jadi disebabkan itu, Syekh Al-Maududi ditolak terus uh, apa saja berkaitan dengan Dajjal. Al-Maududi sekali lagi menegaskan bahawa meriwayatkan masalah-masalah semacam ini sebagai bahagian keyakinan Islam, sebagai satu bahagian daripada keyakinan Islam, bukanlah gambaran Islam yang benar dan tidak wajar dikatakan sebagai pemahaman yang benar terhadap hadis. Maksudnya, dia tolak teruslah. Okay. Kemudian, jadi rumusannya di sini, Syed Abu A'la Maududi menolak hadis Dajjal. Kenapa? Yang pertama kerana percanggahan riwayat berkaitan tempat munculnya Dajjal. Uh, kejap kata kat Laut Syam, kejap kata kat Laut Yaman, kejap kata kat sebelah timur, uh, Laut Rom dan sebagainya lah. Kekeliruan berkaitan hadis Al-Jasasah iaitu binatang yang boleh berkata-kata uh, berkaitan hadis Tamim Ad-Dari yang dijumpa Dajjal di sebuah pulau. Dan hadis berkaitan Ibn Sayyad ini pun satu juga uh, di mana uh, Nabi bertemu dengan seorang budak yang budak itu apa nabi tanya tak aku sebagai nabi dan dia petikakan nabi kan lalu uh, uh, kemungkinan dia itu dajjal dan ada sahabat yang bersumpah antaranya Umar bin Al-Khattab bersumpah Ibnu Sayyid ini ataupun Ibnu Sa'id ini adalah dajjal ada beberapa orang sahabat yang bersumpah antaranya Jabir Abu Zar mereka itu bersumpah bahawa Ibnu Sayyid ini adalah dajjal jadi mana satu Ibn Sayyad ke ataupun Dajjal kat pulau ke kan. Nah, jadi jadi disebabkan perkara ini beliau menolak hadis berkaitan Dajjal. Namun apapun percanggahan riwayat para ulama hadis mempunyai kaedah yang khusus untuk menyelesaikannya. Itu kita akan belajar benda ini dalam ilmu mukhtalif hadis. Ilmu tentang hadis yang bercanggah. Dan ha, biasa kalau belajar ilmu mukhtalif hadis dia akan kita kait, kita akan belajar juga sekali dengan ilmu muskil hadis ilmu berkaitan dengan hadis-hadis muskil eh, jadi ilmu ni penting sebenarnya untuk kita didedahkan tentang kaedah para ulama kita dalam apabila bertemu dengan hadis-hadis yang bercanggah ini kerana hadis-hadis bercanggah ini memang mendapat perhatian daripada golongan uh, liberal, anti hadis, orientalis kerana mereka anggap, oh hadis ni banyak bercanggah. Jadi kenapa kami, mereka kata, kenapa kami nak beriman dengan hadis? Kenapa kami nak percaya kepada hadis? Kenapa kami nak berhujah dengan hadis? Banyak sangat percanggahan ni. Kan? Itu, itu mereka suka sangat kalau jumpa hadis-hadis ni. Tapi ulama' hadis dah letakkan kaedah. Eh, bagaimana nak menyelesaikan percanggahan yang sebenarnya percanggahan secara zahir sahaja. Eh? Tapi Syekh Abu Ala Maududi ni dia orang orang haraka. Orang haraki, orang itu pergerakan Islam lah kita panggil. Jadi dia bukan ulama hadis eh. jadi mungkin dia terlepas pandang tentang uh, keedah kaedah ini. Okey, seorang lagi tokoh pernah dengar tak nama Syekh Rashid Ridha? Ha. Nah, ini anak murid kepada Syekh Muhammad Abduh. Merupakan tokoh tokoh terkenal juga di Mesir yang dia menghasilkan sebuah karya tafsir yang hebat juga namanya Tafsir Al-Manar. Kan? jadi apa ini tokoh-tokoh yang menjadi rujukan lah. Tokoh-tokoh islah. Kalau lebih tepatnya setengah ulama mengkategorikan mereka di bawah Madrasah Al-Aqli ya. yang menggunakan banyak logik akal untuk untuk mentafsir nas-nas uh, uh, teks-teks ya. Yeah. Tetapi dia tokoh lah Kita nak kata dia, dia nak, nak mempertikaikan dia sebagai tokoh tak boleh lah. Memang uh, banyak sumbangan dia juga ya. Yeah. Uh, tetapi dari sudut hadis ini dia ada isu sikit. Syekh Rashid Ridha ni kalau kita baca dia banyak menolak tanda-tanda ada-ada berkaitan tanda-tanda akhir zaman. Uh, dia menolak hadis Imam Mahdi, dia menolak hadis Dajjal, dia menolak turunnya Nabi Isa kan? dia menolak apa lagi tanda-tanda uh, apa -tanda, uh, asyratus tanda-tanda kiamat. Sedangkan hadis hari itu sahih ada yang, yang mutawatir eh? Jadi sebenarnya uh, isu berkaitan hadis ni kalau kita uh, uh, kalau uh, kalau kita guna logik akal semata-mata maka akan banyaklah hadis kita tolak eh? Jadi kaidahnya kalau hadis itu sahih kita tak boleh tolak di situ. Itu itu keadaan awal yang kita kena faham. Kalau hadis itu sahih hukumnya, walaupun sukar difahami, walaupun tak logik dari sudut akal kita, jangan kita tolak hadis tersebut sama sekali. Tetapi itulah yang berlaku kepada tokoh-tokoh antaranya Syekh Rashid Reda, antaranya Syekh Muhammad Ghazali, guru kepada Dr. Yusuf Qardawi pun Dia pun tersilap juga apabila menolak hadis sahih Okey, apa kata Syekh Rashid Reda? Dia kata hadis Dajjal ini menafikan rahsia amaran Al-Quran kepada manusia tentang hampirnya kiamat dan datangnya ia secara mengejut. Apa maksud dia? Nah, jadi dia tolak hadis Dajjal kenapa? Kerana dia kata kalau kita terima hadis Dajjal, dia bercanggahlah dengan hakikat kiamat itu datang secara mengejut. Ha, Seolah-olah macam dah tak mengejut lagi dah kiamat ni. Sebab kita dah tahu Dajjal dah keluar. Ha, lepas tu kiamat lah. Lepas Dajjal keluar, lepas tu ada peristiwa lain, lepas tu kiamat lah. Jadi kiamat tu dah tak jadi mengejut dah. Sedangkan Quran kata kiamat ini datang secara mengejut. Kan? Lah? jadi dia guna ha, uh, dia sudut logik akalnya tu lah. Yeah. Kemudian yang lain dia kata uh, dia kata uh, perkara luar biasa yang yang diberikan kepada Dajjal dia boleh uh, menumbuhkan tumbuhan, boleh menurunkan hujan, boleh menih menghidupkan orang mati, boleh mendatangkan kekayaan kan? Uh, kalau menurut Syekh Rashid Rida dia kata ini menyamai tanda-tanda uh, yang diberikan kepada rasul-rasul ulul azmi. Para rasul kan diberikan mukjizat yang hebat-hebat eh? Nabi Muhammad boleh belah uh, terbelah bulan kan. Nabi Isa boleh hidupkan orang mati, boleh menyembuhkan orang buta, boleh menyembuhkan penyakit sopak. Jadi dia kata sama. Uh, disebabkan sama tu tak mungkinlah dajal diberikan kelebihan ini. Seolah-olah macam rasul ulul azmi pula. Jadi dari sudut, dari hujahnya tu kalau kita baca sekali lalu pun eh macam kuat juga hujah ni kan. Dan ya, nah tapi sebenarnya uh, dia tak boleh kaedah dari kaedahnya tak boleh guna akal lah dalam menolak hadis di sini ya. Eh. Sebenarnya Allah beri uh, beza antara dajal dengan rasul-rasul ulul azmi ni ialah senang je nak tahu kerana dajal ni dia mengaku dia sebagai tuhan tetapi bentuk fizikalnya itu yang kita dah bincang sebelum ini, dia tu mata dia buta kan? Mata dia tu sebelah tu macam biji anggur. Satu lagi, sebelah lagi tu tertutup dengan daging. Eh? Jadi menunjukkan kecacatan. Jadi seseorang yang mengaku sebagai Tuhan, Tuhan itu sifatnya tiada kekurangan, tiada keaiban. Tapi Dajjal itu walaupun dia ada power, dia ada boleh dia boleh turunkan hujan, boleh datangkan kemewahan, boleh apa uh, tumbuhkan tunu, uh, tumbuhan. Tetapi fizikalnya tu menampakkan kecacatan. Apatah lagi ada huruf kaf fara pada antara dua matanya kan. Ha jadi jadi tak samalah. Ha tak samalah antara kelebihan yang diberikan kepada rasul-rasul ulul azmi tu dengan dajjal. Kemudian dia kata lagi Syekh Rashidda kata lagi tanda-tanda luar biasa yang diberikan kepada Dajjal menyalahi sunnatullah pada makhluknya yang Dajjal tu boleh menghidupkan oh, orang eh dalam satu kisah tu dia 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 apa tu dia, dia datangkan pula ibu bapa kepada seorang lelaki tu ibu bapa lelaki tu dah mati lepas tu dia tanya lelaki tu kau nak beriman tak ke aku kalau aku hidupkan balik ibu bapa kau kan Ha, jadi dia bawa lah ibu bapa tu dihidupkan. Tapi dengan cara dia tipu daya lah. Sihir lah. Eh? Uh, ada lelaki, ada seorang lelaki pula dibunuh Kemudian dihidupkan kembali. Kan? Nah, jadi kalau ikut Syair Rashid Rida itu merupakan perkara yang menyalahi sunnatullah. Tetapi ia tidak. Jawab, nanti kita akan bincanglah jawapannya. Eh? Ini Ini hujah-hujah uh, yang digunakan oleh Syair Rashid Rida. Kemudian poin seterusnya kenapa uh, Syekh Rashid Ridha menolak hadis hadis tentang dajjal kerana dia kata uh, kita tahu kan uh, setiap nabi uh, memberi amaran kepada umatnya tentang kemunculan dajjal setiap nabi kan nabi kata setiap nabi akan memperingatkan umatnya tentang kedatangan dajjal jadi Syekh Rashid Ridha pun kata Ha, tidak berlakunya apa yang diberitakan oleh para Rasul tentang kemunculan Dajjal menjadikan ia suatu berita yang sia-sia. Sebab Dajjal tak keluar pada zaman Nabi Ibrahim, Dajjal tak keluar pada zaman Nabi Musa, tak keluar pada zaman Nabi Isa, kan? Nabi Muhammad pun dah wafat tak keluar lagi. Ha, jadi dia kata ini berita yang sia-sia. Jadi tak mungkin berita ini benar. Kan tak mungkin rasul memberi amaran kepada suatu perkara yang tak berlaku. Sebab dajjal tak keluar lagi sampai sekarang pun. Ha, jadi dia guna logik lah di situ. Eh? Dia kata perkara ini mustahil berlaku kepada para rasul yang setiasa berkata benar. Kerana para rasul ni berkata benar. Tiba-tiba mereka memberikan amaran tentang kemunculan dajjal. Tapi dajjal tak keluar-keluar. Ha, jadi dia kata tak betul ni. Dajjal ni tak betul. Ya. Yang kelima, riwayat-riwayat tentang Dajjal sangat bercanggah antara satu dengan yang lain yang membawa kepada penolakannya. Jadi kena ingat saya ulang sekali lagi. Kalau kita jumpa riwayat bercanggah, kita jangan tolak dulu. Kan ada kaedahnya. Ya. Tapi Syekh Rashid Reda juga dia tersilaplah dalam walaupun dia tokoh besar. Tetapi dalam bab ini dia tersilaplah. Ya. Dia mendakwa bahawa para ulama' yang mensyarahkan hadis sahih Bukhari dan sahih Muslim. Dan selain mereka berusaha mengharmonikan, mengkompromikan riwayat-riwayat yang bercanggah ini dalam setiap isu. Mereka mendatangkan jawapan yang dipaksa-paksa yang para pengkaji menolak keseluruhannya atau sebahagiannya, bahkan menganggapnya sebagai bercanggah. Justru ia wajar ditolak. Namun Syekh Rashid Ridha tidak menyatakan menyatakan siapakah pengkaji tersebut ya. Ha, jadi tak jadi tak ada datang buktilah siapa yang siapa yang menolak uh, usaha yang dilakukan oleh ulama untuk mengharmonikan hadis hadis dajjal ini ya. Ha, tak apa kalau ada percanggahan bawa kumpulkan ah ha, lepas tu tengok apa pandangan ulama tetap tentang percanggahan tersebut ya. Tapi beliau terus Tolak. Itu yang jadi isu. Ya? Satu lagi tuduhan yang berat juga daripada Syekh Rashid Ridha ialah dia kata hadiah di Dajjal ini merupakan rekaan Kaab Al-Ahbar. Kaab Al-Ahbar ni dia hidup zaman Nabi tapi dia tak sempat jumpa Nabi lah. Dia asalnya orang Yahudi kan. Ha, jadi dia kata ini adalah rekaan Kaab Al-Ahbar. Beliau menggunakannya, iaitu Ka'ab al-Habbar menggunakan hadiah di Dajjal itu untuk menipu orang Islam. Sedangkan dalam apa, banyak pujian kepada Ka'ab al-Habbar ini, ya. menurut beliau lagi, Nabi mengambil berita tentang Dajjal ini daripada golongan Yahudi. Berita, jadi Syekh Rashid Ridha kata, Nabi mengambil berita tentang Dajjal ini daripada golongan Yahudi. Berita yang diterima Nabi ini bersifat umum dan tidak terperinci dan bukan merupakan wahyu dari Allah. Nabi SAW menyebutkannya. Kemudian diriwayatkan oleh perawi dengan makna. Jadi ini satu lagi masalah. Dia kata Nabi ambil berita ini daripada golongan Yahudi. Okey, Nabi sampaikan kepada sahabat, kemudian sahabat ataupun perawi ambil daripada Nabi dengan makna, bukan dengan lafaz Nabi. Jadi di situ dia kata ramai perawi yang tersilap dalam meriwayatkan daripada Nabi. Kenapa tersilap? Kerana mengambil daripada Nabi dengan makna. Bukan dengan lafaz yang keluar daripada mulut Nabi. Ya? Ada pula di kalangan perawi yang memasukkan tambahan dalam riwayat-riwayat tersebut. Terutamanya daripada kalangan yang suka menyebarkan kisra Ha, jadi dia kaitkan dengan Ka'ab al lah. Sebab Ka'ab al ni orang, orang Yahudi yang masuk Islam. Kemudian dia tambah lagi. Tidak mustahil Yahudi Zionis memainkan peranan dengan fitnah ini dengan menggunakan keca kecanggihan ilmu masa kini. Jadi ini sebenarnya tuduhan yang uh, sangat berat kepada uh, Kaab al-Akhbar lah, ya, yeah, yang uh, yang masuk Islam seorang yang uh, riwayat-riwayatnya juga ada ada yang diterima. Eh. Okey. Poin seterusnya daripada Syekh Rashid Rida, kenapa dia tolak Adi Dajjal? Ketidakpastian Nabi tentang tempat keluarnya Dajjal. Nah ini ini sama dengan siapa tadi? Sama dengan siapa yang uh, tolak kerana tak pasti tempat keluar Dajjal tu kat mana? Ada percanggahan. Hmm? Al-Maududi tadi tu? Al ah, Ya Syek yeah, betul. Syekh Abu A'la Al-Maududi pun menggunakan alasan yang tahu, sama. Eh? Ah, dia kata uh, hadis menyebutkan bahawa Tamim Ad-Dari berkata Sesungguhnya pulau ini terletak di Pulau Syam. Atau di Laut Syam ataupun di Laut Yaman. Kemudian Nabi kata bukan pulau eh, ya, di Laut. Laut Syam ataupun Laut Yaman. Kemudian Nabi pula kata bahkan dia dari arah timur. Kan? Jadi kita kena tengok peta baliklah. Syria tu di mana? Syam. Syam tu belah-belah. Syam tu uh, dia Lebanon, Syria, Palestin dan satu lagi apa? Uh, Syria, Lebanon, Palestin, Jordan. Ah, itu Syam lah tu. Jadi Laut Syam tu kat mana? Dia belah atas sana. Kalau Yaman tu di Yaman, Yaman tu di bawah. Kan? Sebelah timur belah Iraq sana, Iran sana kan. Ha, jadi dah dah sebab itu uh, dia petikaikanlah. Syekh Rashid Ridha menjadikan jawapan Nabi SAW sebagai asas dakwaannya tentang ketidakpastian Nabi. Dia kata Nabi tak pasti di mana dajjal akan keluar. Di mana beradanya uh, uh, Tamim Ad-Dari yang riwayat Tamim Ad-Dari ni. Dajjal ni berada di pulau kat mana tu. Seterusnya membawa kemusykilan terhadap kesahihan habis. Persoalan mengenai keberadaan pulau tersebut. Pulau di mana Tamim Ad-Dari tercampak tadi. Menurut beliau, manusia tidak mengetahuinya. Walaupun kelasi kapal telah mengharungi lautan. Yang berhadapan dengan pantai syiria dan laut merah. Yang berdekatan dengan pantai Yaman. Jadi laut Yaman tu maksudnya Laut merah lah okay? uh, Lautan yang berhadapan dengan pantai Syiria Tu belah atas sana lah uh, Jadi alasan ni sama dengan Alasan Abu A'la Syekh Abu A'la Al-Maududi Dia kata kelasi kapal dah Kelasi kapal pun kalau kita ikut Kita argue balik hujah ini Bukan semua pulau disinggahi Oleh kelasi kapal betul tak? Kan banyak pulau Kan, ke ada satu pulau je di situ Orang-orang Eh? Tapi uh, hujan ni tak berapa Kuat lah eh, kerana Kita tak tahu pulau yang mana satu Kan di laut mana Pun kita tak pasti uh, Dan Allah tak izinkan lagi uh, Ia keluar Tapi hadis riwayat Tamim Ad-Dari ni adalah Hadis uh, hadis yang sahih. Okay Jadi ada berapa tujuh hujah kan Itu saya kata dia, dia Lebih kepada akademik sikit lah Uh, ada hujah kemudian ada jawapan. Eh okay. tadi kita tengok hujah daripada Muhammad Abdo dia kata ini simbolik kepada khurafat. Kita dah tahu hujah Abu Ala Maududi banyak juga hujah-hujah beliau. Uh, kemudian hujah daripada Syekh Rashid Rida. Jadi hujah-hujah ini kalau orang yang tak mengaji apatah lagi ia keluar daripada tokoh-tokoh besar maka akan mudah lah orang percaya kan ha, Tapi kalau dia mengaji Lebih sikit lagi, mengaji hadis Tengok Kaedah-kaedah Para ulama, maka dia akan Hold dulu lah ha, Hujah-hujah, kerana Ni bukan daripada orang biasa Tetapi orang besar Okey kita tengok Apa jawapan kepada Hujah-hujah tersebut Syekh Muhammad Abdul kata dajal ni adalah simbolik kepada khurafat ataupun kebatilan. Ha. Jadi macam mana kita nak jawab? Dia bukan simbolik lah. Simbolik tu maksudnya majas lah, kiasan kan? Dia bukan simbolik, dia bukan kiasan. Kerana hadiah di dajal ni sangat jelas. Kita dah bincang kan sesi lepas. hadiah di mengenai dajal ni sangat jelas. Nabi B tahu fizikal dia macam mana. Kak dahinya dia ada apa matanya macam mana, rambutnya macam mana. Kan tiba-tiba Syekh Muhammad Abdul kata ini adalah simbolik. Jadi tak betul lah. Ya? Kalau hujah kata banyak percanggahan tentang di Dajjal. Okay, jadi jawapannya ulama' kata tiada dalam riwayat berkaitan Dajjal, percanggahan dan persisian. Jika berlaku percanggahan, ia adalah percanggahan secara zahir yang boleh diharmonikan. Apa maksud secara zahir? Maksudnya apa? Maksudnya kalau kita baca hadis itu sekali lalu, kita nampaklah percanggahannya secara zahir. Tetapi jelas rupanya... Ya? Hadis yang hadis yang jelas ke? Hadis itu yang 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 kata yang confirm lah tu. Tak zahir. maksudnya. Maknanya tak perlu ditakwil. Ya, yeah, maksudnya bila kita apa baca hadis itu, kita nampak percanggahan itu secara literalnya ada percanggahan. Zahir literalnya ada percanggahan Tetapi apabila kita tengok huraian para ulama Rupa-rupanya ulama Biasa akan mentakwil lah. Ulama akan gunakan takwilan Ulama akan harmonikan Ulama akan bagi alasan Ini sebenarnya hadis pertama maksud macam ini Hadis kedua maksud macam ini Sebenarnya tak bercanggah pun Contohnya kita bawa contoh tadi Berdasarkan hadis, Dajjal kali pertama muncul di As Asfahan ataupun Asbahan. Jadi kan, kata ada riwayat kata Asbahan. Ada riwayat kata sebelah uh, sebelah timur. Jadi Asbahan, Khurasan, semua sebelah timur. Kan? jadi tak ada isu lah. Tu. Walaupun riwayat kata Asbahan, ada riwayat kata Khurasan, ada riwayat kata sebelah timur. Sebenarnya ketiga-tiga itu adalah datang daripada sebelah timur. Kan? jadi Uh, ulama ada ulama akan harmonikan lah. sebenarnya tak bercanggah pun. justru tiada itirab itirab ni macam uh, Percanggahan jugalah uh, dia kata-kata apa biasa kita nak terjemah susah juga nak terjemah ini dalam ilmu hadis lah itirab kita terjemah uh, percanggahan lah senang tiada percanggahan pada riwayat ini tidak pada tempat keluarnya dan tidak pada zaman keluarnya. Jadi kalau dakwaan kata ada percanggahan telah dijawab oleh para ulama hadis. Ya, eh, tidak bercanggah pun sebenarnya. Okey, hadis Ibn Sayyad ni apa pula yang saya sebutkan tadi? Nah, ini panjang lah hadisnya. Uh, tentang Ibn Sayyad ini seorang budak yang uh, Nabi jumpa. ya, yeah, uh, Yang dia itu mempertikaikan Nabi Ya, jadi banyak jadi sahabat pun yakin dia ini adalah ada sahabat antaranya Umar bin Al Khattab percaya dia ini adalah bakal dajjal lah, bakal lah sebab dia budak lagi ketika itu eh kan jadi dia menjadi isu yang diperdebatkan oleh kalangan ulama adakah Ibnu Sayyid ini ataupun Ibnu Sa'id ini adalah dajjal yang akan keluar di akhir zaman nanti kan ada ulama kata dia adalah dajjal apa hujahnya? Hujahnya kerana sahabat bersumpah dia adalah Dajjal. Antaranya siapa yang bersumpah? Dia adalah Umar bin Al-Khattab, Ibn Omar juga, Abu Sa'id Al-Khudri juga. Okay. Yang tak kata yang kata dia bukan Dajjal kerana ada hadis lain kata Dajjal di pulau. Itu hadis riwayat Tamim Ad Dari. Jadi dia posisihan yang panjang jugalah di kalangan para ulama. Tapi kalau kita baca hadis kita kumpul, Jadi macam mana kita nak faham hadis Ibn Sayyid ini Ibn, ataupun Ibn Sa'id ini? Kita kumpulkan. Apa ulama kata tentang uh, Ibn Sa'id ini? Uh, dan kita bandingkan pula apa ciri-ciri Dajjal yang Nabi kata. Nabi kata Dajjal tu tak ada anak kan? Nabi kata Dajjal tak boleh masuk Madinah. Sedangkan Ibn Sayyid ini dia ada di Madinah. Kan? Dia ada anak. Dia Muslim, Ibnu Sayyid ni Muslim. Dajjal tu confirm lah kafir kan? Ha, jadi sebenarnya apa yang yang ni memang di apa Ibnu Sayyid ni dia berasa hati kan orang kata dia dajjal kan. Sedangkan Nabi tak tak tentukan dia dajjal. Walaupun Nabi tak nak tak mengingkari sumpah yang dibuat oleh Omar yang kata dia dajjal. Ya, yeah? tapi Nabi tak tentukan dia dajjal. Cuma dia dia sedihlah sebab sahabat-sahabat uh, ada yang percaya dia ni dajjal. Lalu dia berhujahlah dia kata aku orang Islam, aku ada anak, aku masuk Madinah kan. Jadi itu antara. Jadi kesimpulannya antaranya Imam Nawawi saya ambil ringkaslah sebab ini, benda ni panjang. Imam Nawawi dalam syarahnya terhadap Sahih Muslim menegaskan Ibnu Isu Ibnu Sayyad merupakan fitnah yang Allah uji kepada hamba-Nya, Allah pasti memelihara orang Islam dan melindungi mereka daripada kejahatannya. Kemungkinan diamnya Nabi terhadap sumpah Umar disebabkan Nabi tawakuf iaitu menangguhkan kefahamannya mengenai Ibn Sayyad. Kemudian datang petunjuk yang membuktikan bahawa Ibn Sayyad bukan Dajjal sebagaimana dijelaskan dalam hadis Tamim Ad-Dari. Pendapat yang lebih kuat di kalangan ulama' ialah Ibn Sayyad adalah dajjal tetapi bukan dajjal yang dijanjikan kemunculannya pada akhir zaman. Dajjal maksud di sini adalah orang-orang yang fasik, orang yang jahat. Setengah kata dia itu uh, melakukan sihir dan sebagainya lah. Ya? Yeah? Okey, satu lagi jawapan tentang hadis al-jasasa. Ini ada, ini pun ada, ada juga uh, ulama yang mempertikaikan seperti uh, al-Maududi tadi dia mempertikaikan hadis al-jassasa. Apa dia apa dia itu hadis jassasa? Hadis jassasa kadang-kadang orang kata hadis jassasa ataupun hadis tamim ad-dari. Samalah. Ah jassasa ni adalah binatang berbulu yang ditemui oleh tamim ad-dari pada sebuah pulau eh. Tapi kalau kita guna logik akal kita, kita rasa macam cerita dongeng kan. Kalau kita fikir baliklah. Kan uh, ah, kalau ikut kalau kita baca kisah tu kami madari dengan rombongan dia dicampakkan ke pulau kemudian jumpa binatang berbulu binatang tu pula boleh bercakap kemudian jumpa pula dajar. jadi macam macam lah kalau kita guna logik akal kita tu macam cerita dongeng ha, macam mitos lah ha, sebab itu ada yang tak percaya ada di kalangan ulama hebat juga menolak hadis ni tetapi bila kita tengok balik kaedah ilmu hadis hadis ini uh, sahih hukumnya maka kita kena percayalah kena beriman lah. Walaupun mungkin logik akal kita tu susah nak percaya. Ya? Jadi penolakan terhadap hadis jasa sah ni bukan saja melibatkan dawaan percanggahan riwayat tentang tempat munculnya Dajjal sama ada di Laut Syam, di Laut Yaman atau dari arah timur. Tetapi juga melangkaui kepada perkara berikut. Yang pertama, kenapa orang tak percaya ada ulama' yang tolak? Kerana dia kata hadis jasa sah ini diriwayatkan oleh Fatimah binti bukan bin ya eh, binti Qais. Fatimah binti Qais ini dia dia uh, menceritakan kisah Tamim Ad-Dari ya Rasulullah naik atas mimbar. Fatimah binti Qais dia dah meriwayatkan bahawa Nabi, Nabi naik atas mimbar Nabi kata Tamim Ad-Dari ini menceritakan kepada aku. Kan? Ha, jadi kenapa dia uh, kata Fatimah binti Qais seorang saja? Sedangkan Nabi ni berucap di mimbar, patutnya ramailah sahabat yang boleh meriwayatkan hadis jasah sah ini. Kenapa Fatimah binti Qais seorang saja? Kan ada ulama sebut kata Abu Hurairah dan eh uh, lagi Jabir. Kenapa tiga orang saja? Selain Fatimah, kenapa mana pergi yang sahabat-sahabat lain? Uh, itu, itu antara yang pertikaian terhadap hadis jasah Ada juga Uh, Hujah kata Tamim Ad-Dari ini dia Memasukkan kisah-kisah Nasrani dalam hadis uh, Sehingga mereka Menolaklah Tamim Ad-Dari Ini satu pertikaian terhadap keridukan Tamim Ad-Dari Ada juga Pertikaikan perawi yang ambil Daripada Tamim Ad-Dari iaitu Asya'bi uh, Dia kata Asya'bi ini Menurut mereka meriwayatkan banyak hadis daripada ramai sahabat yang beliau sendiri tidak bertemu dengan mereka dan tidak mendengarnya. Maksudnya terputuslah antara Syakbi dengan sahabat yang beliau ambil hadis daripada sahabat tersebut. Hmm. Satu lagi persoalan al-jasasah ini termasuk dalam perkara gaib. Jadi kalau perkara gaib, bagaimana Tamim boleh mengetahuinya? Jadi ada beberapa persoalan yang di uh, ditimbulkan untuk menolak hadis al jassasah okay, jadi saya bawa kesimpulan terus kesahihan hadis al jassasah ini telah disepakati oleh ramai ulama dan hadis ini telah diriwayatkan oleh Imam Muslim dan juga pengarang kitab Sunan dan masanid yang lain. Syekh Ahmad Syakir seorang ulama besar Mesir, ulama hadis daripada Mesir menegaskan bahawa yang benar dan yang tiada keraguan padanya di sisi ulama hadis atau mereka yang mengikuti panduan mereka bahawa hadis-hadis yang terdapat dalam as-sahihain kesemuanya sahih tiada satu pun daripadanya mengandungi celaan atau kedhaifatan ya jadi kita pegang pendapat itulah sebab uh, walaupun tadi saya katakan tadi dia macam cerita binatang tu boleh bercakap kan tapi memang ada dalam hadis pun nabi pernah apa lembu pernah bercakap boleh lembu tu dia seksa kan kaki kambing yang nabi makan yang orang Yahudi apa tu bagi nabi kan yang dibubuh racun tu bercakap beritahu nabi kan jadi jadi kadang-kadang kita fikir benda ni pelik tetapi sebenarnya kalau dia datang daripada riwayat yang sahih maka kita kena percaya ya Okey ini yang saya, saya sebut tadi bukan Fatimah binti Qais saja uh, uh, Abu Hurairah juga dan Aisyah dan Jabir turut meriwayatkan hadis ini malah ia dihukumkan sebagai sahih hadis jassasah kemudian yang mempertikaikan Tamim Ad-Dari juga telah dijawab uh, tentang kelebihan keherbawaan dan ketakwaan Tamim Ad-Dari sebagai sahabat yang menyampaikan kisah Abjassasah kepada Nabi juga terbukti dengan pengiktirafan sahabat dan generasi selepas mereka. Yang sekaligus menafikan tuduhan dusta beliau memasukkan kisah-kisah Nasrani dalam hadis. Ya. Jadi dan hujah ni pun tak kuat juga kerana Nabi naik atas mimbar tu. Ya. Beritahu menyampaikan kisah tersebut dan al-hafiz Ibn hajar juga ketika menterjemahkan tamim ad-dari dia kata tamim merupakan seorang sahabat yang masyhur beliau seorang okey sirap saya bukan yahudi dia eh. beliau seorang yasrani kemudian datang ke madinah dan memeluk islam eh uh, okey kemudian uh, Ibn hajar lagi dia kata uh, tamim merupakan pendeta penduduk palestin ahli ibadat palestin dan beliau merupakan orang yang menyalakan lampu di masjid, banyak salat tahajud di malam hari, menghidupkan malam dengan Quran sehingga pagi. Jadi orang yang mempertikaikan Tamim Ad-Dari ini dah dijawab oleh Al-Hafiz Ibnu Hajar. Jadi tak kuatlah. Kemudian saya sebutkan tadi bahawa kisah yang disampaikan oleh Tamim Ad-Dari ini bertepatan dengan kisah yang disampaikan oleh Nabi. Nabi, Nabi sendiri ketika naik atas mimbar, dia kata, aku nak sampaikan kepada kamu kisah yang aku pernah sampaikan dulu kepada kamu. Ah ha, maksudnya Nabi pernah cerita dahulu tentang kisah Dajjal ini. Lalu Nabi ulang balik sebab Dajjal, Tamim sendiri berjumpa dengan Dajjal tersebut. Ah ha, jadi takkanlah Nabi nak berbohong kan? Ataupun Tamim Badari berbohong. Daripada penjelasan di atas jelas bahawa hadis jasas atau dajjal termasuk di bawah perkara gaib. Jika hadis ini dusta, kenapa wahyu mendiamkan daripada menjelaskan kebenaran tentang apa yang Nabi sampaikan. Jadi saya ingat kita sikit lagi. Di bahagian akhir hadis jasasa, Nabi SAW menyebutkan tentang tempat munculnya Dajjal sebagai berikut. Tidakkah ia di Laut Syam atau Laut Yaman? Tidak. Bahkan ia muncul dari sebelah timur dari sebelah timur. Kemudian Nabi mengisyaratkan dengan tangannya ke arah timur. Jadi ini yang Syekh Abu A'la Maududi petikaikan seolah-olah Nabi ragu sama ada di Laut Syam ataupun di Laut Yaman. Tiba-tiba Nabi kata di sebelah timur. Okey. Uh, tadi yang saya sebut eh? Syekh Maududi. Uh, sebenarnya jawapannya apa? Hakikatnya Nabi berijtihad pada kali pertama. Kemudian tidak pasti dengan istihad. Jadi Nabi boleh saja beristihad. Dan istihad Nabi kadang-kadang dibetulkan oleh wahyu. Kan kita belajar kan. Uh, betul. maksudnya uh, kesalahan, kesilapan Nabi itu tidak berkekalan. Wahyu akan betulkan. Kemudian istihad Nabi itu dibetulkan oleh wahyu. Dan wahyu mengekalkan pendapatnya bahawa dajjal akan muncul daripada sebelah timur. Ini yang paling tepat lah. Kan? Kesilapan Nabi mungkin berlaku tidak tetapi tidak bagi Wahyu. Okay. Uh, dalam peperangan Badar pun kita tengok Wahyu menegur Nabi kan istiadat Nabi uh, begitu juga dalam beberapa isu lain. Lah. Uh, yeah, Nabi beristiadat tetapi kemudian dibetulkan. Kemudian ada ulama yang jelaskan ketika Nabi menyebutkan laut Yaman Nabi tidak bertujuan untuk menjelaskan kepada mereka tempatnya atau tempat tinggalnya, tempat tinggal Dajjal dengan sebenar-benarnya. Kerana Nabi menganggap tidak tahu itu lebih baik. Kenapa sebut Laut Syam dan Laut Yaman? Kerana keraguan yang timbul pula antara Laut Syam dan Laut Yaman sedangkan ketika itu tiada orang Arab bermusafir melainkan pada dua laut tersebut sahaja. Dan jadi sebab itu disebutkan Laut Syam dan laut Yaman. Ha. Tapi sebenarnya tak tahulah di mana pulau itu. Ataupun mungkin juga Nabi maksudkan dengan laut Syam ialah apa yang berjujuran sebelah Syam dan laut Yaman ialah apa yang berjujuran dengan sebelah Yaman. Okey, lafaz mahwa dalam hadis adalah isbat, penentuan satu bentuk kepastian bahawa dajjal muncul dari sebelah lima. Itu itu yang finalnya. Itu yang tepatnya bahawa Dajjal muncul daripada sebelah timur. Nak lebih tepat lagi di sebelah Khurasan, sebelah timur. Khurasan tu kita tahu di sebelah Iran sana, Afghanistan sebelah sana. dan Dajjal akan disokong oleh 70,000 ribu orang Yahudi daripada Asfahan ataupun Isfahan. Isfahan sekarang di di Iran. Okey, ya ini Maududi kata tadi dijawab juga. Dia kata hadis Tamim dari ni adalah sangkaan saja daripada Nabi. Ha, jadi macam mana kita nak tolak apabila Maududi kata ia sangkaan saja? Kita jawab balik bahawa Nabi tak menarik pun kembali pandangannya mengenai kisah yang diceritakan oleh Tamim Ad-Dari. Okay. Ha. Kalau lah ia sangkaan, pasti Nabi akan tarik balik kisah Uh, daripada Tamim Ad-Dari ya yeah. Okey saya ingat kita saya ingat banyak dah kot ya. Boleh tak kita sambung kemudian saya takut nanti boleh ikut tak sakat ni? Uh, saya rasa okey je sebab information tak. Ada yang kita tak pernah dengar pun cerita information yang kita dapat malam ni. Kita terus ha. sampai, -sampai, sampai semua. Boleh terus lagi? Boleh kita, uh, kita, kita sampai 10.15. Ah uh. okey 10 suku eh. Sebab hmm. saya takut banyak sangat poin-poinnya <laughs> Jadi eh uh, confuse dah, pening dah. Oh, tapi tak kalau boleh tapi boleh faham alhamdulillah lah eh. Okay, Okey, uh, okey ini nak jawab uh, tadi yang atas-atas tadi kita jawab eh uh, Syekh Muhammad Abdul dan kita jawab uh, Syekh Rashid Ridha Eh sorry, kita jawab Syekh Muhammad Abdul dan Syekh Abu A'la Al Maududi. Yang ini pula jawapan kepada eh uh, penghujah Syekh Rashid Ridha kan? Yang dia kata tadi bahawa berita Dajjal ini menafikan rahsia amaran Al-Quran kepada manusia tentang hampirnya kiamat. Ha, dia kata hari Dajjal ni, kiamat ni apabila munculnya hari Dajjal, kiamat dah tak jadi terkejut dah. Ha, jadi apa jawapannya? Jawapannya ialah tidak ada percanggahan antara kedatangan hari kiamat secara mengejut dan munculnya tanda-tanda yang mengisyaratkan tentang hampir Kejadiannya. Karena walaupun kita tahu dajjal muncul, adakah selepas itu terus jadi kiamat? Tak. Kita pun tak tahu bila kiamat. Seorang pun, seorang pun tak tahu walaupun tanda-tanda dah keluar. Tak tahu hari bila, hari tahu hari Jumaat tetapi tak tahu Jumaat yang mana satu. Kan? jadi dia tidak tidak bercanggah lah. Tidak menafikan rahsia amaran Al-Quran. Sebab itu dibawa di sini firman Allah dalam surah Al-Ma'arish kerana dikata uh, kemungkinan uh, ini adalah kerana jarak tempoh masa antara satu tanda dengan tanda yang lain berkemungkinan jauh uh, tanda dajal kena pada dajal itu apa ke uh, yakjud majud ke ataupun uh, nabi, Isa ke kan uh, jarak tempoh antara masa antara satu tanda dengan tanda yang lain berkemungkinan jauh dari segi kiraan dan nilaian manusia tetapi dekat pada kiraan dan nilaian di sisi Allah. Sebagaimana surah al maarish ayat 6 hingga 7. Innaum ya raunahu ba'ida wa narahu qariba. Jadi beza perkiraan manusia dengan perkiraan Allah SWT. Ya. Berkaitan dengan perkara luar biasa yang dimiliki oleh Dajjal yang Syekh Rashid Reda kata sama dengan para Nabi dan Rasul. Ha, ini telah uh, dijawab tadi lah. Eh? Saya dah jawab tadi. Uh, nukil, saya nukilkan daripada Qadir Iyad dan Imam Nawawi. Kerana Dajjal ni dia dakwa sifat ketuhanan. Dajjal ni dia dakwa dia tu Tuhan. Uh, tetapi kita tahu uh, apa tu fizikal kita tahu fizikal Dajjal itu menunjukkan dia bukan Tuhan lah. Walaupun dia diberikan perkara luar biasa sama seperti para nabi dan para nabi dan rasul. Uh, yang ini tentang dia kata uh, setiap nabi mem, apa, menyampaikan memberi ingatan memberi amaran kepada umatnya tentang kemunculan dajjal tiba-tiba dajjal tak muncul ini mustahil berlaku kepada para nabi kerana para nabi ini semua bercakap benar Tiba-tiba Dajjal tak keluar pada zaman mereka Jadi jawapannya Kalau macam itu Bagaimana pula setiap Nabi juga Memberitahu kepada umatnya tentang hari kiamat Adakah juga ia juga dianggap sia-sia Sebab dia kata sia-sialah kalau beritahu tentang Dajjal pun Jadi kalau macam itu Hari kiamat pun sia-sia jugalah Kerana setiap Nabi beritahu umatnya Tentang uh, Kiamat akan berlaku Okay Ya, rekaan uh, bahawa uh, hari di Dajjal ni rekaan Ka'ab Akhbar. Uh, kita kena ingat bahawa riwayat berkaitan Dajjal ini bukan semua datangnya daripada Ka'ab Al-Akhbar. Ada lagi riwayat uh, para sahabat lain, perawi lain. Uh, dan juga ada riwayat yang didatangkan dengan secara makna. Eh? Bukan sumbernya hanya daripada Kaab al-ahbar saja tidak. Ada lagi sumber-sumber lain. Kemudian yang dakwa hadis jassasah ini saya sebut tadi kan, ada yang mempertikaikan kenapa hadis tentang jassasah itu Fatimah saja ataupun dua tiga sahabat saja sedangkan Nabi naik atas mimbar tu menyampaikan kepada sahabatnya. Kan? Jadi pro doktor Abu Lais, baiknya saya ambil daripada pro doktor Abu Lais lah pakai hadis kita. Uh, sekarang ni di UAE eh? dia kata bukanlah menjadi keperluan untuk sesiapa yang hadir khutbah tersebut meriwayatkannya jadi kita jangan kita jangan ingat yang mendengar ketika nabi ucap tu mereka semua akan mereka semua akan sampaikan hadis tersebut tidak kerana bukan semua sahabat adalah perawi hadis kedudukan hadis tersebut sebagai Warib ataupun tak ramai perawi yang meriwayatkan gharib itu maksudnya tidak ramai perawi yang meriwayatkan bukanlah merupakan suatu kecacatan yang buruk selagi mana perawinya siqah itu dipercayai riwayat Imam Muslim dalam sahihnya telah mencukupi sebagai bukti kesahihannya walaupun tak ramai sahabat yang meriwayatkan kan ha seorang dua tiga orang saja tetapi ia di, dinukilkan direkodkan dalam sahih muslim yang kita tahu ulama sepakat hadis hadis dalam sahih bukhari dan sahih muslim adalah hadis yang sahih bagaimana pula jawapan tentang dakwaan ketidakpastian nabi tentang tempat keluarnya dajjal ia sebenarnya bukanlah ketidakpastian tetapi kita kata sebagai ijtihadlah kita uh, kata mula-mula Nabi kata laut Yaman, laut Syam itu ijtihad tetapi uh, akhirnya Nabi kata di sebelah timur. Maknanya wahyu membetulkan bahawa ia berlaku di sebelah timur, eh? Dan rahsia dan hikmah tidak terdedahnya tempat dajal kerana belum sampai masanya dan kemunculan dajal merupakan tanda akhir kiamat, eh? Jadi sebelah timur tu tak tahulah sebelah timur tu kat mana. Memanglah disebutkan ada riwayat kata sebelah Khurasan Khurasan tu punya dah luas eh uh, Isfahan pun luas juga uh, tak tahu di mana Okey jadi alhamdulillah uh, selesai kita sepuluh suku uh, perbincangan tentang pertikaian uh, terhadap hadis berkaitan Dajjal jadi kita selesailah alhamdulillah uh, pertama kita bincang Sesi pertama itu kita bincang berkaitan dengan Uh, hari hadis-hadis berkaitan dajjal, ciri-ciri dajjal, uh, di mana tempatnya, fizikalnya, apa yang dia bawa kan secara detail dan hari ini kita bincang pula para ulama yang mempertikaikan dajjal. Sebenarnya ada lagi uh, cerita-cerita pelik orang percaya apa daripada, saya bawa daripada para ulama je baru ni. Kerana pada saya ini penting kerana ni ulama yang mempertikaikan Uh, jadi tak pelik lah ada juga orang-orang lain yang uh, yang bukan berlatar belakangkan pengajar Islam ya. Antaranya Isa bin Daud ada dalam buku saya. Isa bin Daud ni rupanya orang Arab. Bukunya tu terkenal bercakap dengan jin yang telah diterjemahkan. Ya. Okay. Uh, rupanya dalam tu dia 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 bincang tentang dajjal ini dia lagi dahsyat. Dia kata Dajjal ni dah muncul dah pada zaman uh, Nabi Ibrahim. Uh, sorry. Zaman siapa? Uh, Musa. Nabi Musa tu. Kan. Samiri tu adalah Dajjal. Dia ambil daripada manuskrip kuno tentang Dajjal. Itu lagi pelik. Itu saya tak bincang sini lah eh. Saya ingat uh, cukup quote tentang Hadi Dajjal. Uh, boleh baca buku saya yang selebihnya. Mungkin next issue kita bincang pula tentang uh, turunnya Nabi Isa dan uh, Nabi Isa sikit, sikit pasti tak banyak dan kita akan sambung dengan uh, Ya'jud dan Ma'jud. Okey terima kasih aku lupa uli hada wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya serah balik kepada puan. Waalaikumsalam <tuh> warahmatullahi wabarakatuh Prof. Dr. Ah, Sahabat-sahabat, uh, jika ada persoalan lain nak ditanyakan kepada Prof. Uh, doktor, silakan. Uh, berkenaan dengan Dajjal, saya rasa uh, tajuk berkenaan Dajjal ni sebenarnya panjang kan. Yeah. Uh, dia Akhirnya uh, uh, Dajjal ni lebih di-highlight daripada, di-highlight daripada yelah, Imam Hadi dan Rizal yeah. kan. Tapi sebab uh, kerosakan yang dia bawa, bakal dibawa dari Dajjal ni, um, dia sampai boleh akibat kita kan. Jadi uh, benda ni penting lah kan untuk kita tahu kan. Lepas tu uh, Prof, lagi saya... Um, adalah kita kita pernah dengar lah kalau dawan dakwah yang da um, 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 dia mengatakan uh, Dajjal ni dia apa orang tidak lupa dah <cuma> soalan okay. Saya tanya dulu lagi dah. Asyik sila sila sila. Bisa, apa ni Abu Abu Ala Al Maududi ni adakah dia penulis tafsir Al Maududi? Ya yeah, ya yeah. dia ada tafsir Maududi betul. Oh. sebab itu, sebab itu saya kata dia tokoh. Kita tidak kita tidaklah apabila kita berhadapan dengan isu-isu macam ini kita uh, tidaklah menolak semua tafsirnya ataupun karya-karya dia. Itu adab kita dengan para ulama kan. Tapi kita uh, kalau dia tersilap, sebab ulama ni manusia biasa. Ada uh, apa tu kita ambil apa yang baik daripada mereka dan kita tolak apa yang tidak betul daripada mereka. Itu kita diajarlah Adab kita dengan para ulama Yalah, Macam kami baru tahu lah Rupanya ada di kalangan ulama yang menolak uh, yeah. Hadis darjah ni uh, Sebab yeah. yang menolak ni pun Ulama-ulama besar, penulis yeah. kan. Jadi yeah. memang dengar lah selalu Benda ni, tapi bila yeah. dengar tu Ada rupanya, ingatkan daripada orang-orang Biasa yang menolak hadis darjah ni Rupanya ada lah Doktor, baru tahu Sebab saya bahagikan uh, Penolakan terhadap hadis-hadis berkaitan Dajjal, Imam Mahdi, turunnya Nabi Isa ni kepada tiga kategori. Yang pertama daripada ulama tersohor. Uh, keduanya daripada kalangan penceramah di Malaysia ini, penceramah-penceramah biasa lah yang berceramah di masjid, di surau tentang uh, tentang hadis-hadis akhir zaman. Uh, begitu juga ada juga tokoh kontemporari uh, antaranya kalau pernah dengar nama ni uh, alamak apa nama dia uh, Imran N Hussin. Pernah dengar tak nama Imran N saya tak ingat N tu apa. N Hussin. Dia pun suka meramal-ramal. Dia sekolah daripada Kanada, dia orang pakis asalnya India Pakistan lah. dia ni suka meramal dan dia dan orang kata ramalan dia tu tepat, kan? jadi dia itu pun ada dalam buku saya. dia nanti kita akan bincang itu tentang ayat jauh kita ambil pandangan dia yang pelik-pelik. Kemudian uh, kategori yang ketiga adalah golongan yang memang bukan berlatar belakangkan pengajar Islam. Uh, tapi uh, cuba memahami hadis-hadis ini. Mentakwirlah dengan macam-macam takwirlah. Itu lagi bahaya juga. Yeah. Uh, saya, okay. saya, saya, soalan saya tadi um, Okey, um, Semuanya apa yang berlaku dikaitkan dengan uh, dajjal. Uh, fitnah dajjal uh, Apa sikit yang berlaku ah, dekat dengan fitnah dajjal Adakah fitnah dajjal tu datang dulu sebelum kita kemunculan dajjal tu? Sebab apa je yang berlaku kerosakan ke apa benda-benda yang tak elok berlaku Adalah satu, salah satu fitnah atau uh, tanda tanda fitnah dajjal uh, adakah yang terkait ke? Maksudnya kan uh, um, bila jadi satu macam satu benda tu normalize tu kan lah antara kita-kita uh, yang yang uh, Ya, orang-orang kat Malaysia ni lah kan yang selalu kaitkan benda tu. Sikit-sikit kita -sikit, dan dajjal. Kalau berlakunya apa tu, ah, tanah untung ke, bencana alam ke apa semua tu. Kita dajjal. Adakah dan dajjal tu, dajjal tu datangnya bersama dengan fitnah-fitnah yang ada sekarang Dia istilah dajjal ni yang kita kita dah bincang itu definisi dajjal kan. Dajjal ni maksudnya uh, melakukan tipu daya kan. Dalam hadis sebut Uh, akan muncul dajjal apa kata dajjal, dajjal ni kejahatan kalau ikut kalau ikut definisi bahasanya adalah kejahatan ataupun uh, pemalsu pemalsu pun dipanggil dajjal juga kan dajjal tu menunjukkan pelaku-pelaku orang jahat kan orang yang melakukan kemaksiatan kejahatan yang dajjal yang kita bincang ni adalah yang paling besarlah tapi, tapi sebelum tu orang yang mengaku nabi pun dianggap sebagai dajjal juga orang yang apa pendusta-pendusta dia dianggap sebagai dajjal dajjalun minad dajjalilah yeah? ya uh, tapi itulah apabila kita bincang berkaitan dengan hadis berkaitan dajjal maka dajjal itu sepatutnya dajjal yang berdasarkan hadislah bukan dajjal yang yang selain daripada seperti itu orang nak kata sekarang ni pun orang nak kata dajjal dah keluar ada yang kata dajjal dah keluar ada yang takwil dajjal itu itu macam-macam itu takwilanlah itu kita tak bincang lagi itu takwilan ini baru Peringkat ulama baru Kalau nak bincang takwilan ni Dia akan kata Dajjal ini adalah Saya ada bincang ke itu Dajjal ni adalah uh, Materialistik uh, Materialistik Dia bukan dajjal yang sebenar Dia adalah materialistik Ketamadunan Barat Ada yang kata macam itu kan uh, Jadi macam-macam lah sebenarnya Kalau kita nak bincang Dajjal ni tak habis lah <tuh>, <tuh, tuh, tuh>, uh, Tapi cukup lah saya ingat uh, Sekadar pendedahan berkaitan dengan Dajjal ini uh... Okay kalau macam tu kan kita pun uh, sikit lagi sampai ke Sepuluh setengah cuma lagi adakah boleh dikaitkan juga dengan uh, suasana berlaku di Palestin? adakah ianya dengan keadaan negara-negara Arab yang banyak kali tak membantulah kepada perjuangan rakyat Palestin kan? Adakah aa, itu pun dikaitkan juga dengan Dajjal lah? Adakah ha. itu tanda-tanda salah satu daripada orang um, kata kena Dajjal juga? Dajjal ni biasa dikaitkan dengan apa mata satu lah kan kalau kita ingat saya ingat pernah pernah baca kalau duit dolar Amerika tu dia ada satu yeah. macam ada mata satu itu pun dia kaitkan yeah. dengan dajal yeah. kan apa ha, tu ha, kalau ada mereka jumpa simbol-simbol mata satu di Saudi ke di UAE ke yang simbol mata satu mereka akan kaitkan dengan dajal eh? uh, kalau isu Palestin saya ingat kita dah bincang minggu lepas kata uh, uh, belum lagi lah maksudnya dia Dajjal ni dia akan dia akan menyerang ataupun cuba memuas. dia akan masuklah ke baitul Maqdis uh, dan dia tapi dia akan mati ya eh. akhir hayat dajalnya adalah di bab luth pintu luth uh, di baitul Maqdis lah uh, itu memang disebutkan dalam hadis. Eh. cuma saya tak dapat ambil gambar lah saya tak pasti betul ke tempat itu ada ada saya tengok kalau dalam Google tu Dajjal akan mati di situ ya eh. uh, dia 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 tewaslah dengan Nabi Isa AS. Tapi itu memang betul-betul akhir zaman. Belum lagi. Kalau ikut peperangan sekarang ni, belum lagi lah, Kita tak boleh kaitkan dengan Dajjal. Okay. Ya, ya. Uh, okay, saya faham tu. Cuma lagi saya fikirkan um, uh, salah satu kronologi lah untuk, uh, untuk orang kata uh, mungkin, ini mungkin, mungkin belum berlaku lagi orang kata mungkin jauh kan, lagi kalau kalipukan kronologi tu lambat lagi akan berlaku kiamat. Tapi salah satu daripada uh, orang kata nampaklah benda berlaku kan? Mungkin kita akan diriliskan dengan benda-benda macam tu lah sikit dah sikit dah jah. Prof uh, Alhamdulillah Prof kita pun dah habis kepada uh, tajuk Insya insyaAllah kita akan sambung lagi pada sesi akan datang pada uh, tajuk kita Nabi Isa alaihi salam insyaAllah ya insya Allah. So dengan itu kita end ke sisi kelentas Mekah Parah dan juga surah Al-As <t> Assalamualaikum Alhamdulillah Terima kasih sebab-sebab semua kita ada lebih kurang 45 orang ke atas tadi yang hadir join kelas kita ini. InsyaAllah kita sambung lagi pada dua minggu akan datang untuk sesi seterusnya dengan itu. Saya Ayn Kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih semua. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Sida. Terima kasih. Sida. Terima kasih, Sida. Terima kasih, Sida. Terima kasih Sida. Okay. Okay, semua. Terima kasih sudah. Terima kasih. Terima kasih. Okay. Okay, Niza. Assalamualaikum semua. Selamat malam semua. Selamat malam. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.